Example. A. Ant. B. Bear. B. Ball. C. Cat. C. Cake. D. Duck. D. Dolphin. E. Elephant. E. Egg. F. Fish. F. Frog. G. Goat. G. Gorilla. H. Hen. H. Horse. I. Igloo. I. Iguana. J. Jet. J. Jam. K. King. K. Kangaroo. L. Lion. L. Lemon. M. Monkey. M. Mango. N. Name. N. Nest. O. Octopus. O. Ostrich. P. Pear. P. Pizza. Q. Queen. Q. Quilt. R. Rabbit. R. Robot. S. Sun. S. Snake. T. Tiger. T. Turtle. U. Umbrella. U. Up. V. Violin. V. Van. W. Watermelon. W. Watch. X. Fox. X. Box. Y. Yo-yo. Y. Yak. Z. Zebra. Z. Zipper.